Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizan. Bersama Asyik Wafi 17, pada hari ini kita akan buat sedikit review lagi tentang Class 1 spek 53mm yang agak berlainan di hadapan tuan-tuan dan perempuan pada hari ini. Okey? Di mana, lagi saya explain lah apa yang berlainan tu daripada set kelas 9 yang sebelum ni, tuan-tuan dan puan. Okey, baik. Sebelum kita memulakan sedikit sebenarnya tentang explanation tentang barang racing yang berada di hadapan tuan-tuan dan puan yang lama tuan-tuan dan puan tu request kepada saya untuk set kelas 1. Kita buat pada hari ini ya. Okey, sebenarnya kita pada masa hadapan kita akan tukar kepada nombor telefon baru, tetapi saya bagi tahu ni sebenarnya bergantung kepada tarikh saya publish dan bergantung kepada tarikh tuan-tuan dan puan-puan melihat menonton video ini. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok tarikh publish tu dah berjauhan dengan tarikh tuan-tuan dan puan-puan tengah menonton video ini sekarang, maksudnya mungkin saya telah menukar ke nombor telefon baru. Tetapi nasihat saya, walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang nak kontak saya, just WhatsApp di nombor lama saya dulu. Okey, di mana nombor lama saya ialah 0184045323. Okey, kalau tuan-tuan nampak dah save number nak WhatsApp, tak boleh, nama tak timbul. Just pergi WhatsApp di nombor baru saya, iaitu 0136031753. Okey, 0136031753. Kalau tuan-tuan dan puan-puan dapati bahawa informasi itu tuan-tuan dan puan-puan tak dapat capture, tak dapat tangkap, tengoklah di ruangan description, kita akan letakkan detail-detail tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan, okey. Kepada sesiapa yang telah subscribe, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Tetapi kepada sesiapa yang masih belum subscribe, tuan-tuan dan puan-puan kena subscribe lah. Okey, kerana pertama sekali ianya percuma. Yang kedua ialah tuan-tuan dan puan-puan boleh dapat informasi. Yang ketiga ialah setiap hari kita update setiap video. Satu hari satu video. Kita update satu hari satu video setiap hari. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan akan sentiasa update dengan segala informasi yang kami ingin berikan setiap hari, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kita kembali kepada tajuk kita, iaitu set racing kelas 1 53mm yang berada di hadapan kita pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, apa khabar tuan-tuan dan puan-puan di sana? Saya harap tuan-tuan dan puan-puan berada dalam keadaan sihat sejahtera. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita mulakan dengan sudut yang paling kiri sekali, iaitu clutch plate daripada Racing B. Okey? Macam biasa kita mulakan daripada kiri ke kanan, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Sekarang ni kita ada clutch plate racing daripada Racing B. Okey, iaitu clutch plate 3-in-1. Kenapa kita panggil sebagai 3-in-1? Mari kita tengok dengan lebih jelas sedikit. Okey, ES5 3-in-1. HD tu high heavy duty. Okey, HD tu heavy duty ya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Kenapa kita panggil sebagai 3-in-1? Pertama sekali adalah set ini dah datangkan sekali dengan gasket, spring dan juga clutch plate seperti mana yang tuan-tuan dan puan lihat sekarang. Okey. Semuanya racing ya, bukan standard ya, semuanya racing. Okey. Dan kenapa kita perlu tukar clutch plate racing? Okey tuan-tuan dan puan-puan. Mesti ada tuan-tuan dan puan-puan yang mana lebih menyukai clutch plate standard seperti EX5 ni, pakai yang Wave 125 ataupun 125Z. Sebenarnya untuk pendapat saya sarankan tuan-tuan dan puan-puan lebih memakai kepada barangan racing terus, kerana pertama sekali adalah memang dia boleh increase power grip tu, maksudnya respon engine yang lebih baik daripada kita pakai yang Wave 125 dan 125Z, walaupun lebih tebal sedikit daripada yang ES5 punya. Jangan risau tuan-tuan dan puan, daripada Racing B pun tebal. Okey, daripada Racing B pun kita dapat tebal. Dan satu lagi, barangan original tuan-tuan dan puan, dan barangan ini made in Japan seperti mana yang tuan-tuan dan puan tahu, Racing B made in Japan, saya explain dalam video-video saya yang sebelum ni. Jangan risau, kualiti terjamin tuan-tuan dan puan-puan. Okay? Jadi yang penting barangan itu original sahaja. Kadang-kadang ada di antara kita yang komen tak payah pakai clutch plate racing lah sebab cepat haus. Okay, kadang-kadang cepat haus tu adalah di antara cara penggunaan kita. Kalau original pun cepat haus. Okay? Disebabkan cara kita joki gear tu. Okay? Tetapi daripada clutch plate Racing B ni, jangan risau, kualitinya baik. Sama sahaja seperti original, ketahanan terjamin. Tuan-tuan dan puan-puan, spring pun agak keras sedikit. Kita nak masuk gear pun agak keras sedikit lah. Tetapi jangan risau, ia akan bagi kepuasan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dah tukar barangan ini, memang kita rasa lah improvement speed daripada clutch plate Racing B ni. Okay? Nampak tak tu di bahagian belakang? Dah kita banyak ada certificate. Okay?
daripada ISO 9001, nampak Japan quality dan sebagainya. Jangan risau tuan-tuan dan puan, kualiti terbaik. Okey. Nah, sebelum kita pergi ke bahagian blok, kita pergi ke bahagian bawah dulu. Okey, yang bagusnya pada kali ini kita ada timing chain daripada RKM. Tuan-tuan dan puan jangan risau timing chain daripada RKM ataupun rantai kecil kita panggil ya. Okey, kualitinya bagus seperti mana yang tuan-tuan dan puan pergi ke kedai tanya sprocket. Bos, sprocket yang terbaik, sprocket apa bos? Kebanyakannya mereka akan promote brand daripada RKM. Kerana brand daripada RKM, tahanlah. Jadi jangan risau bahagian-bahagian rantai daripada RKM memang terbaik ya. Tuan-tuan dan puan, tak cepat kendur. Okey. Dan dia tak cepat makan lah di bahagian timing chain. Okey, yang tu yang penting. Dalam set ni kita dapat screen dua roller. Tapi kalau tuan-tuan dan puan nak sekali dengan dia punya gigi gear pun, no problem, tuan-tuan dan puan boleh minta. Okey, untuk customer kita pada kali ini, dia nak macam ni, kita bagi macam ni. Okey, tuan-tuan dan puan, kita juga ada spring valve EX5 di sini. Nah, mesti ada di antara kita yang tertanya-tanya, bos, kelas sama ke dengan EX5 punya spring valve? Jawapannya ialah sama. EX5 Dream, EX5 High Power dan juga kelas 1 memang pakai spring valve yang sama. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan juga, head class 1 dan head dream adalah sama. Okey, tetapi berlainan untuk head high power. Head high power ni berlainan sikit lah. Okey, di mana high power ni headnya tak boleh masuk kepada class 1 dan juga dream. Ha, okey, lain sikit. Tetapi untuk bahagian spring valve juga risau sama, bahagian dalam sama. Eh. Okey, bahagian spring ni lah yang sama. Tuan-tuan dan puan, okey. Bagus ke tak spring valve daripada Yamatek ni? Jawapannya ialah bagus kerana ianya tak terlalu keras dan tak terlalu lembut. Ha, okey. Sedang-sedang sahaja sesuai untuk high cam yang kita akan bincangkan sekejap lagi. Ha, okey. Dan di sini pula kita ada satu CD racing daripada Espada. Okey, tuan-tuan dan puan boleh lihat di sini. Ha, saya minta maaf ya. Okey, tuan-tuan dan puan, nampak tak di sini adjustable CDI daripada Espada untuk EX5. Okey. Di sini ada adjustable. Ada customer yang tanya saya, bos, macam mana cara kita nak set CD racing ini? Jawapannya senang sahaja. Paling kiri kita menggunakan screwdriver yang kepala straight tu. Okey, paling kiri adalah setting api yang paling low, paling kanan adalah setting api yang paling tinggi. Setting api ya, saya mention di sini setting api. Nampak tak di situ? Super Racing Turbo CDI daripada Espada. Memang terbaik tuan-tuan dan puan, bukan setakat adjustable tapi CDI racing ini juga. Okey, memang tiada cut off. Yang tu yang penting, boleh memanjangkan lagi G1234 kita dan boleh ada pickup dan juga top speed. Okey, boleh menambahkan pickup dan juga top speed. Bukan setakat itu saja, apinya lebih daripada CDI yang standard. Jangan risau tuan-tuan dan puan, mesti confirm puas hati. Jangan risau kepada barangan original, tetapi risau kepada barangan yang tak ori. Okey. Kerana CDI ni kalau rosak di tengah jalan, itu akan menjadi masalah kepada tuan-tuan dan puan. Kalau tuan-tuan dan puan tak spare CDI standard, kerana motor kita takkan berhidup kalau CDI racing kita rosak. Okey, yang penting cari barangan original supaya yang mengelakkan tuan-tuan dan puan tak bernasib baik rosak di tengah jalan, susah tuan-tuan dan puan nanti. Okey, sekarang kita ada satu cam racing daripada GTC. Nampak tak tuan-tuan dan puan di situ? Apa yang saya suka tentang cam racing GTC adalah dia punya logo Popeye dia tu. Okey, kenapa diberinya logo Popeye? Kerana ia nak menandakan bahawa cam racing daripada GTC ataupun brand GTC ni adalah brand yang kuat dan juga ada power, seperti mana yang kartun Popeye lama ni. Dia makan sayur dia terus kuat. Untuk barangan racingnya, jangan risau tuan-tuan dan puan, memang dah tested, tahan dan memang tak cepat makan. Okey, bahagian-bahagian besinya ni memang dibuat cantik. Okey, nampak GTC di bahagian belakang. Okey, jangan risau, kita ada juga model-model yang lain cam GTC untuk motor-motor yang lain. Macam hari ni kita ada ES5 High Cam, S4 untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, S5 Low Cam, S6 Low Cam, S4 High Cam, S3 High Cam. Penggunaan High Cam ni sebenarnya High Cam ni lebih kepada top speed, di mana power band ada pada mid RPM ke high RPM. Dan untuk low RPM pula ianya bertentangan dan berlainan, di mana ada pada power pickup, di mana low RPM ke mid RPM. Ha, itu power ada pada situ tuan-tuan dan puan. Okey. Ha. Jadi, pakailah high cam kalau tuan-tuan dan puan nak mencari kepada top speed. Okey, tuan-tuan dan puan. Dan di sini kita ada intake daripada API saiz 28mm. Okey, kenapa kita ada intake ini pada hari ini? Kerana carburetor lah tuan-tuan dan puan, carburetor Enesar 150. Kalau tuan-tuan dan puan nak pakai Enesar, pakailah intake pipe UFO ini tuan-tuan dan puan. Okey. Kenapa, apa yang special kalau kita pakai intake pipe UFO ni? Pertama sekali adalah bahagian bawah ni. Nampak tak kalau tuan-tuan dan puan nampak di bahagian bawah ni? Okey, kita boleh adjust posisi mana yang kita nak
tala kita punya carburetor itu. Kalau nak ke depan, ke depanlah. Kalau nak ke tepi, ke tepilah. Terpulang kepada setting pemain tuan-tuan dan puan nak setting ke arah mana, tak ada masalah pun. Okey? Itu yang bagus tentang intake pipe 28mm daripada API ni. Racing intake pipe ya, bukan standard. Okey, dan kita ada yang terakhir di sini adalah NSR 150 daripada API. Kenapa saya suka ambil brand daripada API? Kerana brand daripada API ni brand yang agak bagus dalam, okey, dia copy barangan daripada carburetor original itu sendiri. Kalau kita nak cakap berkaitan berat dan kualiti dalam timah yang digunakan untuk buat slide dan sebagainya, memang sangat cantik dan memang seperti mana original. Okey, kalau TS125 kan kita tahu yang TS125 adalah carburetor yang berat. Memang dia tiru sebiji, kalau slide dalam tu warna gold, dia tiru slide dalam warna gold. Okey. Tak macam carburetor lain yang kadang-kadang slide color silver sahaja. Okey, menandakan kualiti biasalah. Okey. Untuk Nissan memang slide color silver macam ni pun lah. Okey. Nampak tak tuan-tuan dan puan-puan? Okey, itulah sebab saya suka brand daripada API dan juga Espada. Tuan-tuan dan puan-puan dalam set ni boleh memilih carburetor apa yang tuan-tuan dan puan-puan nak. Wave 125, TS125, NSR daripada Espada, NSR daripada API dan sebagainya. Okey, bagi tahu kepada saya, kita akan setting yang terbaik kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Okey, dan yang terakhir kita ada di sini adalah block racing daripada Espada untuk kelas 1 saiz 53mm. Seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan lihat di sini, pocket valve dah disediakan dan piston membonjol. Itu yang bagus, piston high compress. Okey, saya tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, piston high compress. Memang Espada selalu bagi macam tu pun. Okey, Espada yang original. Itu yang bagus ya, saya suka tentang Espada. Dia memang ada marking Espada di setiap bahagian blok dia. Okey, menandakan barangan itu original. Okey. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, blok kelas 1 ni kita didatangkan sekali dengan piston pin ring dan juga clip. Dan kelas 1 punya blok ni kita boleh pakai kepada beberapa model. Okey, termasuklah kepada Demak 110cc dan juga S1M 110cc. Okey. Memang pakai set kelas 1. Jadi set racing ni bukan boleh dimasukkan kepada Dream yang ingin convert ke kelas 1 sahaja, tetapi juga boleh dimasukkan kepada Demak dan juga S1M 110cc yang berada di luar sana. Okey tuan-tuan dan puan, saya rasa setakat itu sahaja video saya nak explain kepada tuan-tuan dan puan tentang set racing kelas 1 53mm daripada Espada. Okey, blok Espada pada hari ini. Okey. Jadi kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan dan puan boleh terus WhatsApp saya di talian lama saya 018-4045-323. Kalau tuan-tuan dah save number, nak chat tak boleh, nak WhatsApp tak boleh, nombor tak timbul, WhatsApp lah ni nombor baru saya, iaitu 0136031753. 0136031753. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tak dapat informasi yang saya nak berikan tadi, tengoklah di ruangan description. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus ke Shopee saya, shopee.com.my/mafita17, dan tengoklah barangan lain yang saya ada promote dalam tu. Walaupun tak semua saya promote, tetapi tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok-tengok dululah. Okey, nanti baru tanya saya di private WhatsApp barangan apa yang tuan-tuan dan puan-puan cari itu. Okey tuan-tuan dan puan-puan, tekan butang subscribe dan juga like jika tuan-tuan dan puan-puan mendapati bahawa video ini memberikan sedikit sebanyak informasi yang baik kepada tuan-tuan dan puan. Tekan butang share supaya rekan-rekan lain tuan-tuan dan puan di sana boleh lihat dan mendapat pengetahuan baru tentang barangan racing jentera dua roda kita ni. Okey tuan-tuan dan puan, kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih. Bye-bye.